Dan terima kasih. Kejap ya, saya tengah FB live kejap. Tengah nak sambung. Alright, alhamdulillah syukur pada Allah dah masuk dah. Hmm, kita rakam. Okay. Nota nampak? Okay ya kita dah pukul berapa? Boleh mungkin kita boleh mulakan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. Puan-puan muslimin dan muslimat rahimani wa rahimakumullah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini sekali lagi kita dapat bertemu untuk kelas kita yang kedua setelah kita bercuti pada bulan Ramadan yang lalu masuk bulan Syawal jadi ini pertemuan kita yang kedua pada bulan Syawal yang mana hari ini merupakan hari terakhir kita berada pada bulan Mei 2021, tapi masih lagi dalam bulan Syawal 19 Syawal. Semoga kesempatan Syawal yang ada ini kita sama-sama dapat manfaatkan dengan uh, menunaikan uh, sunat kita berpuasa enam. Moga-moga pengisian kita pada pagi ini untuk tajuk yang baru uh, bukan tajuk baru juga yang mana tajuk yang pagi ini sebenarnya adalah lanjutan daripada tajuk yang kita telah bincang pada minggu lepas. Kalau tajuk minggu lepas kita telah menyebut tentang kelebihan empat kalimah secara umum. Subhanallah, alhamdulillah. Allahu Akbar, La ilaha illallah, Allahu Akbar lah. Ada empat kalimah. Kalimah tasbih, kalimah tahmid, kalimah takbir dan kalimah tahlil. Okay, itu secara umum. Pagi ini, kita akan memasuki kepada tajuk yang lebih menjurus kepada yang empat itu, kita ambil satu daripada empat kalimah tersebut iaitu kalimah tahlil iaitu ucapan la ilaha illallah. Jadi saya harap tuan-tuan dan puan boleh ikuti pengisian yang bentuknya sebegini. Okey. Tajuk besar dia sebenarnya adalah fadhail a'mal. Fadhail a'mal ni bahasa Arab. Tajuk besar dia adalah kelebihan-kelebihan beramal. Okey kat situ tajuk dia. Di bawah tajuk kelebihan-kelebihan beramal, amal yang ada kelebihan adalah amal zikir. Dalam banyak-banyak zikir, zikir apa yang bagus kita ucapkan adalah mengucapkan kalimah Subhanallah, Alhamdulillah, wala ilaha illallah, Wallahu Akbar. Okay, itu secara umum. Daripada empat kalimah itu, kita pecahkan lagi, kita nak bahagikan ikut kalimah tahlil satu bab. Lepas habis kalimah tahlil nanti, kita akan belajar kalimah tasbih pula. Lepas tu kita masuk kalimah tahmid pula. Lepas tu kepada kalimah takbir pula. Kita nak baiki diri kita, kita tak nak lagi kalau sebut Uh, la ilaha illallah la ilaha illallah sambil kita apa uh, sambil kita uh, goncang buaya untuk cucu kan tapi sekarang cucu tak boleh balik kan ha, la ilaha illallah la ilaha illallah kan uh, tapi sambil kita betas, kita bertahlil tu kita faham oh apakah ucapan la ilaha illallah jadi apabila kita faham nanti akan membawa kepada kemanisan kita berzikir Ha, kalau sama ni kita baca saja dengan hati yang keras kan. Ah ha, subhanallah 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 subhanallah. Tapi kita tahu tak apa makna subhanallah? Di sebalik subhanallah tu mengandungi makna apa? Ha jadi kita nak baiki cara kita berzikir supaya kita dah masuk kepada peringkat bukan sekadar berzikir melalui lidah sahaja tetapi hati kita pun boleh memahami apa yang lidah tu ucapkan. Jadi kita pergi kepada kalimah tahlil dulu. Ha, jangan ingat tahlil ni, kalau sebut tahlil je, oh orang meninggal ke Ustaz? Mentang-mentang lah kami ni dah berumur-berumur, Ustaz pilih pula kalimah tahlil. Tak, tak, tak. Dia bukan maksud macam tu. Tapi kalimah tahlil ni dia sebab. Okay, kita tengok. Pengertian kalimah tahlil. Okay, kalimah tahlil ni maksudnya ucapan apa? La ilaha illallah. Okay, jelas kat situ. Okay kita pergi kepada apa makna kalimah tahlil apa makna kalimah la ilaha illallah okey kalimah la ilaha illallah sebenarnya ia mengeluarkan makna dia membawa kepada makna apa la ma'budu ma bihaqqin illallah bahasa melayu dia maksudnya tidak ada sembahan yang pat yang berhak untuk disembahi, diibadahi dengan benar melainkan Allah sahaja. Ha, kalau baca dekat definisi pengertian ni, rasanya semua faham kot. Kalau tanya, apa tu makna la ilaha illallah? La ilaha illallah ni maknanya apa? Kita mengatakan bahawa tidak ada mana-mana sembahan yang patut, yang layak kita ibadahi dengan sebenar-benarnya hanyalah kecuali kepada Allah. Itu kita fahamlah. Okey, kita pergi kepada rukun-rukun yang terkandung dalam kalimah tahlil. Saya wallahu taalam adakah ibu-ibu pernah belajar tentang rukun-rukun Ya ke ada rukun-rukun? Ha, ni berbeza kalau kita mendalami satu maklumat dengan kita hanya membaca tanpa kita mendalami. Okey. Kalimah tahlil ni dia ada dua rukun. Kenapa kita perlu tahu tentang rukun ni? Nanti kita akan sebut syarat-syarat dia. Okey, kalimah tahlil ni dia ada dua rukun. Rukun pertama apa? Rukun pertama, kalimah tahlil ni dia ada rukun an-nafyu iaitu kita menafikan itu rukun pertama. Rukun kedua. Dia menetapkan. Dia panggil al-isbatu. Nampak tak perbezaan? Menafikan dengan menetapkan. Ada beza? Ada beza. Yang pertama. Kita membuat penafian. Yang kedua kita menetapkan satu kita nafi kedua kita menetapkan Okay, menafikan apa menafikan ni maksudnya kita mengingkari semua yang disembah selain Allah kita menafikan kita mengingkari kita tak setuju kita bangkang mana-mana yang disembah selain pada Allah Lepas tu yang kedua kita menetapkan menetapkan apa? Kita menetapkan bahawa sembahan ibadah tadi hanya boleh buat hanya ditujukan kepada Allah Taala saja. Jadi dua rukun tu mudah je, menafikan menetapkan. Nak lebih nampak lagi tengok kalimah ni baik-baik. La ilaha illallah mana ilaha rukun tu. Tak ada kata mana dua rukun tu. Ha, La ilaha illallah doa ha, rukun ada orang sampai macam dah hilang bunyinya ha Dah tak dengar bunyi dah Kan punya ada je dia dalam berzikir Tapi kalau boleh janganlah mana tak ada bunyi langsung doa rukun tu. Tidak ada mana doa rukun La ilaha illallah La ilaha illallah Okay Waktu kita sebut la ilaha tu Sebenarnya dia ada perbuatan kita menafikan Jadi apabila kita fikir La ilaha illallah Kita sebenarnya kita telah kita telah buat dua perkara ha, Kita telah buat perkara apa? Pertama kita apa? Kita menafikan Yang kedua kita apa? Kita menetapkan La ilaha dia termasuk menafikan illallah iaitu menetapkan. Ha nampak tak? Dia kalau salah satu saja dia tak dia tak sempurna. Kalau nafi saja dia tak sempurna. Dia perlu digabung dengan menetapkan. Kalau menetapkan saja pun tak sempurna, maka dia perlu ada pena penafian. Ha baru dia baru dia mantap, baru dia lengkap. Pada kalimah yang mengatakan hanya Allah Ta'ala sahaja yang layak untuk disembah. Tiada Tuhan lain. Kan lengkap kan? Ha, jelas kat situ, saya tak perlu ulas panjang lebar. Tapi, waktu kita melontarkan, waktu kita bicarakan, kita sebut La ilaha illallah, la ilaha illallah tu, kita telah menyebut-nyebut dua perkara. Perkara pertama, kita menafikan. Yang kedua kita menetapkan. Menetapkan apa? Menetapkan hanya Allah sahaja yang layak disembah, yang patut disembah. Tapi sebelum tu kita telah buat apa? Kita menafikan mana-mana sembahan lain yang dijadikan Tuhan. Lepas tu kita kata la ilaha tiada ilah. Maknanya tiada Tuhan yang layak untuk disembah Kita menafikan Tapi tak cukup mantap lagi Kita tekankan lagi dengan Melainkan Illa Allah Melainkan Allah Saya semua dapat faham dekat situ Okay jelas Okay Ada pertanyaan Boleh faham Kalau perlu respon Bagi respon tak apa Boleh buka pada uh, Apa audio tadi Okay jelas ya Penting ni Okay Kemudian kita terus pergi kepada apakah kelebihan kelebihan memperbanyakkan ucapan la ilaha illallah ha. dalam nota ini dengan waktu yang ada kita ambil kepada lapan kelebihan. Maksudnya kalau saya memperbanyakkan mengucap kalimah la ilaha illallah, apa kelebihan saya dapat? apa yang Allah akan beri kepada saya apa yang Allah beri kepada kita maka kita masuk kepada tajuk kelebihan dia okey kelebihan yang pertama uh, tajuk kelebihan inilah yang datangnya tajuk fadail uh, kalau banyak kelebihan fadail ah uh, itu dipanggil fadail fadail maksudnya plural bilangan banyak bagi kelebihan kelebihan tapi kalau kelebihan saja fadilah fadilat Nak katakan fadilat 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 tu bahasa Arab maksudnya kelebihan tapi kalau banyak kelebihan dia panggil fadail ha, Lepas patut tengok poster tu apa benda tajuk fadail amal tu rupa-rupanya fadail amal tu maksudnya amal-amal jika kita buat ada kelebihan itulah tajuk dia okey jadi kelebihan pertama, kalau kita memperbanyakkan la ilaha illallah daripada ucapan la ilaha illallah tadi itu sebenarnya ia merupakan dia ada kaitan dengan tujuan utama Allah cipta mana-mana jin, Allah cipta mana-mana manusia, tujuan dia itu apa? Maksudnya apabila kita menyebut kalimah la ilaha illallah, hati kita pun bersama-sama memahami ucapan la ilaha illallah tadi tu maknanya kita telah membuat perkara yang pertama ni. Perkara pertama ni apa? Okey, perkara pertama ni maksud dia kalimah la ilaha illallah ni sebenarnya ia termasuk di dalam tujuan kenapa Allah ciptakan jin dan manusia. Dalil dia kita tengok. Surah Adz-Zariyat ayat 56 dalam surah ke-51. Allah Taala berfirman a'udzubillahi minasyaitanirrajim wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Taala kata aku tidak ciptakan jin dan ciptakan juga manusia melainkan untuk mereka beribadat kepadaku. Ha, beribadat kepada Allah tu ada pada kalimah la ilaha illallah sebab kalimah la ilallah ni adalah kalimah tauhid ha, kalau dia sebenarnya kalimah la ilallah ni dia ada banyak nama dia ha, dia ada banyak nama dipanggil dalam Quran nama yang kita biasa sebut tahlil lah ha, tahlil Nama lain dia panggil kalimah Tauhid, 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 Tauhid. tauhid. Aa, kan apabila kita nak meninggal kan, aa, apabila kita berada kata nazak kan, kita dianjurkan untuk syahadah. Jadi kat kalimah syahadah tu, di dalam tu ada lafaz kalimah Tauhid. Tauhid tu maksud apa? Menunggalkan, mengisahkan Allah. Aa, menunggalkan, mengisahkan Allah itulah di bawah tajuk ibadah pada Allah. Jadi apabila kita memperbanyakkan kalimah la ilaha illallah kita telah menunaikan tujuan utama Allah Ta'ala ciptakan kita manusia adalah untuk beribadat kepadanya. Beribadat kepada Allah yang paling tinggi adalah mengikhlaskan ibadat hanya kepada Allah tidak mensyirikkan Allah itulah ibadat yang paling tinggi sekali. Okay, itu yang pertama. Yang kedua Kalimah la ilaha illallah ini merupakan kunci untuk masuk ke dalam syurga. Ha, untuk masuk ke dalam syurga. Dia tak sama macam ucapan subhanallah. Dia tak sama macam ucapan alhamdulillah. Orang yang dalam nazak kan, kenapa tak diajar alhamdulillah? Kenapa tak diajar Allahu akbar? Kenapa tidak diajar kalimah lain tapi kenapa ada kalimah syahadah? Ha, kerana dekat situ ada kalimah la ilaha illallah. Okey. Jadi kalimah la ilaha illallah, siapa selalu amal, selalu baca, zikir dia, Allah Ta'ala bagi peluang jalan untuk dia masuk syurga. Okey. Dalil dia, kita tengok hadis riwayat Abu Dawud. Hadis ni hadis sahih. Sabda Nabi SAW. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhul al jannah sesiapa yang akhir perkataannya sebab tu orang yang dalam nazar kita tak nak dia kita tak nak dia sebut ayat terakhir sebelum dia mati tu dia sebut perkataan-perkataan yang lain dan perkataan yang patut dia sebut akhir itu adalah la ilaha illallah sebab tu kita disunatkan untuk mental qinkan orang yang hampir mati kita ajar dekat dia sebutlah kalimah syahadah la ilah. tapi bukan sekadar la lailillallah saja dia sebenarnya dia termasuklah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah tadi itu supaya apa supaya termasuk dia itu di bawah hadis ni Nabi kata sesiapa yang penutup akhir perkataannya la ilaha illallah nescaya dia akan masuk syurga. Confirm dia akan masuk syurga. Ha, masuk syurga. Orang yang mati atas kalimah la ilaha illallah dia pasti masuk syurga. Ha. Sekalipun dia masuk neraka dulu. Ha, kat situ kita kena kena faham orang yang masuk neraka disebabkan dosa dia lebih banyak daripada pahala dia tetapi waktu dia mati tu dia masih ada tauhid tauhid tu maksudnya dalam dalam hati dia dalam jiwa dia dia tetap kata Allah tu satu tidak ada tuhan lain jadi nak kata Allah tu satu tidak ada tuhan yang lain pada kalimah la ilaha illallah tadi tetapi sayangnya ketika dia mati tu didapati dosanya lebih banyak daripada pahala dia. Tapi dia tak masuk neraka dulu. Tapi dia tak kekal dalam neraka, nanti dia akan masuk juga dalam syurga. Ha sebab itu sangat penting mati kita di atas kepercayaan keyakinan yang nyata bahawa Allah itu tidak ada tuhan lain melainkan Allah sahaja yang itu ada pada kalimah la ilaha illallah pasti masuk syurga. Okey kita pergi kelebihan yang ketiga daripada lapan kelebihan. Kalimah la ilallah dia adalah sebaik-baik zikir. Ini disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini bukan dari saya. Ini adalah dari ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis riwayat Ibnu Majah. Nabi SAW bersabda apa? Afdalu zikri la ilaha illallah. Nabi kata apa? Sebaik-baik zikir adalah kalimah la ilaha illallah. Berdasarkan hadis inilah, saya dan kita semua belajar dulu kalimah la ilaha illallah sebelum kita belajar kalimah subhanallah. Sebelum kita pilih nak belajar kalimah alhamdulillah sebelum kita nak pilih belajar kalimah Allahu akbar secara mendalam kita mulakan dulu dengan kalimah la ilaha illallah bukan sebab tajuk ni dia senang faham tak bukan tetapi dari sudut kedudukan daripada empat kalimah subhanallah alhamdulillah Allahu akbar kalimah la ilaha illallah ini adalah yang paling terbaik siapa cakap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengatakan dalam hadis riwayat Ibnu Majah dan juga Ibnu Hibban. Dapat? Selesai untuk yang ketiga. Mudah saja kita faham dia, penting kita amat. Yang keempat. Ah, ha, yang keempat kalimah la ilaha illallah ini dia dikategorikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ke Kebaikan yang paling utama. Maksudnya kalau kita nak buat banyak-banyak kebaikan, kan, nak tolong orang tu baik juga, nak sedekah tu baik juga. Tetapi dalam banyak-banyak kebaikan, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memasukkan kalimah La Ilaha Illallah di antara kebaikan yang sangat utama. Mari kita baca hadis dia. Okey. Sebenarnya kelebihan yang keempat ni asal usulnya muncul setelah ditanya oleh Abu Dhar radhiyallahu anhu yang mana Abu Dhar ni suatu hari dia datang jumpa Nabi dia kata kepada Nabi dia kata apa dia kata apa dia kata uh, dia minta Nabi buat apa dia minta kepada Nabi dia kata ajarkan kepada aku amal yang aku boleh buat amal itu dekatkan aku ke syurga jauhkan aku daripada neraka ha, itu soalan tengok soalan para sahabat apabila mereka berpeluang jumpa Nabi dia bertanya minta kepada Nabi apakah amal yang boleh buat, bawa masuk ke syurga dekat daripada neraka Nabi jawablah. Nabi kata Nabi kata Nabi SAW bersabda apabila engkau buat satu keburukan. Maknanya dosa lah. Sayyiatan tu maknanya adalah kesalahan, dosa. Nabi suruh buat apa? Maka lakukalah selepas buat dosa itu kebaikan. Kenapa? Kebaikan. Kerana kebaikan itu engkau mendapat sepuluh ganjaran. Faham tak maksudnya? Contoh apabila kita buat satu dosa, dosa yang kita buat dikira satu. Kita tahu kan baca hadis kan? Kalau kita niat nak buat satu dosa, tiba-tiba kita buat dosa itu, Allah tak tulis sepuluh, tapi Allah tulis satu. Okay. Tapi kalau kita buat kebaikan, Allah Ta'ala catat sepuluh. Jadi, apabila kita dah buat kesalahan, okay, maka kesalahan tadi tu ia boleh ditutup dengan kita cover dengan buat keba kebaikan sebab kebaikan ini pahalanya lebih banyak daripada kejahatan tadi ha itu cara yang boleh bawa kita dekat dengan syurga jauhkan kita daripada api neraka sebab kita pun sedia maklum Nanti amal kita akan ditimbang dos pahala kebaikan dengan kejahatan. Okey, kemudian sahabat ni Abu Zan ni dia tanya lagi. Dia kata, dia kata, "Ya Rasulullah." Dia kata, "Wahai Rasulullah." Dia kata. Dia kata, "Adakah la ilaha illallah itu juga kebaikan?" Sebab dia tanya Nabi menjawab tentang kebaikan juga. Kebaikan dari sudut buat kebaikan satu dapat sepuluh ganjaran. Lepas tu Abu Zah ni dia tanya pula soalan lain. Tapi tetap tetap ada kaitan dengan apa dia tanya mula-mula. Dia tanya kalau aku ucap kalimah la ilallah Allah ni maksudnya kalimah la ilallah Allah ni dia termasuk tak kebaikan. Apa jawapan Nabi SAW? Jawapan Nabi inilah menjadi kepada kelebihan nombor empat tadi. Tengok Nabi jawab apa. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata, "Hiya ahsanul hasanati wa hiya tamhu zunuba wal khataya. Nabi kata, kalimah itu merupakan kebaikan yang paling utama. Ha nampak. Daripada hadis inilah kita letakkan kepada kelebihan nombor empat. Kebaikan yang paling utama Iaitu kalimah La ilaha illallah ha, Tuan-tuan nampak tak darjat Betapa besarnya kalimah La ilallah ni Dia termasuk kata Nabi Merupakan ahsanul hasanat Merupakan kebaikan yang paling utama Jadi janganlah Janganlah sia-siakan kebaikan yang utama tu. Kebaikan utama tu apa? Ada pada kalimah la ilaha illallah. Okay, habis yang keempat. Kita pergi kepada kelebihan yang kelima daripada lapan kelebihan. Kelebihan yang kelima ni. Kalimah la ilaha illallah tadi. Allah Ta'ala akan beri ganjaran pahala dalam masa yang sama bukan sekadar dapat pahala tapi Allah Ta'ala akan menghapuskan dosa. Okay, jelas dekat situ. Lepas tu yang keenam yang keenam bukan sekadar dapat pahala. Lepas tu Allah Ta'ala hapuskan dosa. Yang keenam Allah Ta'ala akan lindungi Dong orang itu daripada syaitan. Okay. Kelebihan nombor lima dengan enam ini, ia berada dalam satu hadis. Mari kita tengok hadis dia. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata apa? Man qala. Okey. Dalam nota ni, ibu-ibu, puan-puan, tuan-tuan kena tengok baik-baik. Dalam nota ni ada tulisan yang telah dibolkan, yang telah dihitamkan, ada yang tidak dihitamkan. Okey, yang dihitamkan itulah yang kita nak uh, jadikan dia sebagai rujukan untuk kita jadikan dia zikir. Kalau dekat sini manqola, Nabi kata apa? Sesiap siapa yang membaca apa dia la <Sing> ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mulk wa lahul ham wa huwa ala kulli shay'in qadir ani ucapan ni okey ucapan dia sampai hujung ni nabi kata apa Nabi kata sesiapa yang membaca la ilaha illallah daulah syarikal lahul mulk wa hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir maknanya apa tiada tuhan yang disembah melainkan Allah yang maha esa tiada sekutu baginya dia memiliki segala kerajaan dia memiliki segala puji-pujian dan Allah amat mengetahui atas segala sesuatu ini makna kalimah tadi tu nabi nabi kata apa dia baca sebanyak 100 kali setiap hari dia dapat pahala apa sama macam pahala orang yang memerdekakan 10 orang hamba sahaya ha ni pahala dia kemudian ditulis bagi dia 100 kali ganda kebaikan serta dihapuskan seratus kejahatan. Ha, Nabi tak cakap atau. Nabi cakap dan. Maknanya, siapa yang baca kalimah ini, Nabi dia nak kempen baca banyak. Maka Nabi sebut seratus. Jadi, kalau siapa yang mengulang seratus kali setiap hari, la ilaha illallah wa dalu syarikalah siapa habis tadi, dia akan dapat pahala macam kalau zaman dulu ada hamba. Hamba tu kalau nak bebaskan hamba tu perlukan duit yang banyak. Maka dengan dia ucap seratus kali. La ilaha illallah. syarikat syarikala sampai hujung tadi. Dia seolah-olah seperti orang yang membelanjakan wang ringgit dia. Bebaskan sepuluh orang hamba. Dalam masa yang sama digandakan oleh Allah ditulis seratus kebaikan dan dihapuskan seratus kejahatan. Tak habis lagi hadis ni. Nabi sebut lagi. Baginya juga. Maknanya kalau dia baca seratus kali tadi, Allah Ta'ala akan pelihara dia daripada godaan syaitan. Daripada syaitan pada hari tersebut sampailah waktu malamnya. Okey. Hadis inilah sebenarnya yang menjadi dalil. Kalau siapa-siapa nak lindung diri daripada disihir. Ha. Kalau siapa-siapa nak lindung diri dia daripada jin yang dihantar untuk menyihir seseorang, cara nak dinding diri setiap hari mesti baca seratus kali kalimah tahlil tadi. Sebab Nabi sebut seratus. Dia akan dapat apa? Inilah dalil dia. Terpelihara daripada syaitan. Daripada jin. Sebab syaitan itu dia termasuk dalam kumpulan jin. Pada hari tersebut sampai waktu malam. Habis je malam, pagi tu kena baca lagi. Ha, jadi mana-mana sihir yang dihantar ataupun nak keluarkan sihir yang telah berlaku, dia mesti dinding diri dia baca kalimah tahlil tadi. Mesti seratus kali. Sebab Nabi baca seratus. Lepas tu, apa lagi dia dapat? Okay. Nabi sebutkan bahawa tidak ada seorang pun yang mendapat balasan yang lebih baik daripada apa yang disebutkan ini melainkan seseorang yang memperbanyakkan amal zikirnya daripada apa yang disebutkan tadi itu. Maknanya Nabi kata, Nabi kata, Nabi kata apa yang dia buat zikir tadi itu lagi banyak sebenarnya lagi banyak ganjaran. Dibayangkan kalau kita boleh baca 200 kita seperti memerdekakan hamba sebanyak 20 orang. Ha. Di sini juga kita belajar Kan? Ban, paling banyak zikir yang Nabi suruh baca, seratus je. Sebenarnya. Sebab tu kalau kita dengar orang hantar poster, orang hantar mesej, orang hantar dekat FB, yang kata kena baca zikir beribu-ribu tu, sebenarnya ia bukan daripada ajaran Nabi. Ha, itu ha, je saya nak beritahu kepada perempuan. Maksud dia, sebenarnya, ia orang hantar, kat, yang kita dengar orang hantar mesej kan, Oh, baca zikir ni lima ribu. Baca zikir ni seratus ribu. Sebenarnya, yang kata seribu, satu ribu tu, ia bukan dari Nabi SAW. Tetapi, tak salah nak baca banyak. Kena kena bezakan. Kena bezakan. Baca seribu, digalakkan sebab dia banyak. Ha, jelas tak? Tapi, dalam hadis Nabi tidak pernah Nabi anjurkan baca lebih daripada seratus. Nabi istighfar pun seratus. Yang ini pun Nabi suruh baca seratus. Bukan bermakna Nabi tak bagi baca lebih daripada seratus. Lagi banyak, lagi baik. Itu saja kita Ustaz Kau kena baca seribu. Kau kena baca seratus ribu. Nanti kita bimbang membebankan. Menyusahkan manusia nak amal. Ha, tapi kalau seratus ni, insya Allah semua orang mampu buat. Tapi kalau dia mampu baca lebih, boleh. Dia boleh baca dua ratus ke, dia boleh baca tiga ratus ke. So ini adalah di antara pendalilan yang menunjukkan bahawa Nabi SAW menganjurkan kita baca kalimat tahlil ini Kalau nak lagi banyak pahala Seperti Nabi janji tadi Buat apa? Baca 100 kali setiap hari Okay Kita pergi yang ke tujuh. Daripada 8 kelebihan kalimat tahlil Seperti mebahkan hamba saya Macam tadilah Dia sama je Dia ada yang sama tadi Cuma beza sikit nombor 7 ni Beza nombor 7 ni Kalau yang tadi tu Baca 100 kali Kalau yang ni Baca 10 kali je Okey, apa sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi kata, dia sama je bacaan dia. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tapi hadis ni Nabi suruh baca berapa kali? Ashra mirarin. Ha, Nabi kata, dia membaca sebanyak sepuluh kali. Okey, sepuluh kali. Pahalanya Sebagaimana seseorang yang memerdekakan empat orang daripada keturunan Ismail. Maknanya dia dapat bebaskan empat hamba. Dengan dia baca-baca banyak, berapa kali? Dia baca sepuluh kali. Ha, dia baca sepuluh kali, dia seperti dapat memerdekakan empat orang hamba. Kalau yang tadi tu Nabi baca suruh baca 100, dia dapat pertambahan lagi. Seperti dapat 100 kebaikan, dihapuskan 100 kesalahan. Lepas tu syaitan dilindungi dia daripada syaitan dan jin. Jin daripada jin. Itu syaitan lah. Okey, selesai. Okey. Yang ke-8. Maksudnya kelebihan yang terakhir sekali kalimah tahlil ni apa? Dia dapat memberatkan timbangan amal. Ha, dia dapat memberatkan timbangan amal. Dan ada satu cerita yang menarik untuk mengukuhkan kelebihan nombor lapan. Ha, hadis dia panjang. Siapa yang ada waktu dibaca yang matan dalam bahasa Arab tu, kita tengok dia punya, kita terus pergi pada terjemahan dia. Ada satu, ada hadis ni, Nabi SAW cerita pada kita okay, yang mana nanti di hari akhirat Allah Ta'ala akan pilih seorang lelaki okay, untuk dia apa? Untuk diberikan balasan amal dia. So lelaki ni dia ada 99 buku yang Malaikat Raki Atik duk tulis tu kan? Dia tulis, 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 tulis. Akhirnya lelaki ni ada 99 buku. Okey, 99 buku amal dia ni nak tahu tak dia punya lebar dia berapa, dia punya panjang dia berapa? Nabi mengatakan bahawa sejauh mata memandang. Bayangkan kalau ada 99 buku, satu buku saja sejauh mata memandang, bayangkan gambarkan kalau 99 buku. Agak-agak kalau macam kita, kalau kita tanya diri kita, dah berapa buku dah malaikat rakit dan atid mencatat amal kita sejak kita balik dulu. Wallahu ta'ala alam, tapi yang pasti, buku amal yang dicatat oleh rakit dan atid tu nanti kita akan baca dia. kita akan tengok sendiri. Macam lelaki ni lah. Okay. Kemudian Allah Ta'ala berkata pada lelaki ni. Allah Ta'ala kata, apakah engkau ada benda-benda yang kau tak setuju dalam catatan buku ni? Ada apa-apa yang kau nak sangkal? Ha, lepas tu Allah Ta'ala bagi peluang lagi. Allah Ta'ala kata, ada tak mana-mana malaikat aku yang tulis catatan amal ini telah menzalimimu? Maksudnya Allah nak kata, ada tak malaikat rakyat atik tersilap tulis ke kan kau tak buat dosa ditulis kau buat dosa ha, ataupun engkau ada buat pahala hari ini tiba-tiba tak tertulis ada tak malaikat aku mengzalimi engkau lelaki tu jawab apa dia kata tak ada ya rab tak ada ya rab lepas tu Allah Taala tanya pada dia e engkau ada apa-apa lagi uh, hujah ataupun engkau ada apa-apa lagi uh, perkara kebaikan yang kau nak tunjukkan Ha, Allah bagi peluang pada dia. Ada tak mana-mana lagi pahala yang kau nak bentangkan, yang kau nak tunjukkan kebaikan? Laki tu jawab apa? Laki tu kata, laki tu kata, tak ada dah ya Rabku, tak ada dah, tak ada dah. Lalu Allah Ta'ala Allah Taala kata apa? Ada. Sebenarnya ada lagi kebaikan kau. Selain daripada dalam 99 buku tu lah, ada lagi. Allah Ta'ala kata, engkau masih ada satu lagi kebaikan. Bayangkan. Satu lagi kebaikan Lelaki tu dia kata macam tak ada dah lah Sebab saya dah tulis semua buku kan 99 buku Allah kata ada satu lagi kebaikan Lepas tu Allah Ta'ala kata apa Engkau tidak akan dizalimi Maksudnya Allah Ta'ala tahu Kalau engkau buat pahala Engkau tetap akan dapat pahala Maksudnya Allah Ta'ala kata Engkau ada kebaikan Kebaikan kau akan hisap Akan diberikan balasan Lepas tu Dikeluarkan dekat dia Ada satu kertas kecil Uh, kalau macam kita ada kertas apa contohnya kalau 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 ada kita kalau kita ada kertas majung kan kalau kita ada kertas uh, A uh, A3 uh, nak lawan dengan buku 55 contohlah ataupun kertas kecil tu kan Allah taklah kata ada engkau ada lagi kebaikan dalam tertulis pada kertas kecil tu dalam kertas kecil tu, tulis apa tau ha tengok kat sini Kata kecil tu tulis apa? dan kata kecil tu tulis apa? Ashahadu an la <Suspera> ilaha illallah wa ashahadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Dalam nota tu saya minta tuan-tuan tolong gariskan. Ashahadu an la ilaha illallah wa ashahadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ataupun highlightkan dalam kertas kecil tu ada kalimah syahadah. Ha. Kan? Dalam kalimah syahadah tu maksudnya aku bersaksi bahawa tiada Tuhan selain Allah. Aku bersaksi bahawa Muhammad itu adalah hamba dan pusurah Allah. Lelaki ni sebenarnya dia pernah ucap kalimah ni. Tapi tercatat dalam kertas kecil. Lalu Allah Ta'ala kata apa? Sekarang kertas kecil ni aku nak timbang dengan amalan kamu yang dekat 99 tadi itulah. 99 buku. Tahu tak lelaki tu jawab apa? Laki tu kata apa? Ya Robku. Apalah nilai sangat kertas kecil ni. Nak dibandingkan dengan buku-buku catatan yang 99 tu. Tentang suju yang cakap lelaki ni. Logik lah kan? Betul lah kan? 99 buku yang tebal, yang sepanjang jatuh mandang tadi. Nak ditimbang satu kertas kecil. Agak-agak mana lebih berat? Tentulah 99 buku. Itu sudut kita faham macam tu Tapi Allah Ta'ala kata apa? Engkau tak akan dizalimi. Tentu ada kebaikan dekat kata kecil tu. Lalu diletakkanlah buku-buku tu di atas neraca timbangan. Maka apa jadi tuan-tuan dan perempuan? Didapati buku-buku yang jumlah 99 tadi tu lebih ringan. Sedangkan kertas yang kecil itu pula lebih berat. Ha, faham tak maksud dia? Maksudnya dalam kertas kecil tadi tu yang hanya tertulis kalimah syahadah telah mampu menandingi yang ada pada 99 buku tadi tu. Ha, bayangkan. 99 buku tadi tidak boleh lawan berat dia dengan kertas yang kecil tadi tu. Kenapa? Kerana di dalam kertas kecil tadi itu Adanya pahala ucapan kalimah syahadah. Bukakah dalam kalimah syahadah tadi ada kalimah la ilaha illallah. Okey, perkara yang ke-8. Jelas sudah dapatnya 8 kelebihan. Tolong ingat kat situ. Okey, mudah je kita belajar. Jadi lepas ni kalau kita banyakkan kalimah la ilaha illallah kita akan dapat lapan kelebihan tadi. Yang kelapan tadi kalimah la ilaha illallah inilah yang nanti ia akan memberatkan timbangan kebaikan kita. Maka ambil kesempatan untuk memperbanyakkan kalimah la ilaha illallah. Banyakkan kalimah itu. Baik. Kita nak lanjutkan uh, kepada syarat syarat kalimah tahlil. Syarat ni apa? Syarat ni maksud dia ingat tak tadi kita ada sebut bahawasanya sesiapa kan kita ada sebutkan kelebihan kalimah tahlil ni kunci masuk syurga betul? Okey. Tapi cuba tengok gambar kunci ni. Sebab ha, buat kita penting kita belajar. Okey, tengok gambar kunci ni. Okey, mudah faham InsyaAllah. Okey, gambar kunci ni gambar kunci ni sebenarnya adalah kalimah apa? La ilaha illallah tadi. Kalimah la ilaha illallah adalah kunci utama untuk masuk syurga. Betul tak? Betullah. Okey, tetapi cuba kita tengok dekat kunci ni ada tak dia punya yang lekuk-lekuk ni? yang gerigi-gerigi ni kan? Yang gerigi-gerigi kunci ni sebenarnya adalah apa? Syarat-syarat kalimah tahlil yang perlu dipenuhi bagi orang yang sebut kalimah la ilah tadi. Faham tak maksudnya? Maksudnya adalah kalau kita ada kunci yang utama ni, tapi kalau tak ada gigi-gigi kunci ni kan kalau patahlah yang lekuk-lekuk ni macam mana kita nak buka pintu kita ada kunci pintu tapi kunci tu dah patah dia punya contohkan kita nak buka pintu grill kan kan dia kunci tu dia ada macam mata-mata gigi-gigi kan okey kunci tu dah ada tapi kalau patah mata dia tu yang gigi gerigi dia tu boleh tak buka pintu geril? Tak boleh buka. Oleh sebab itu, kita nak masuk syurga bukan hanya berpada ha, cukup cukuplah sebut la ilah ilallah, la ilallah illa saja. La ilallah tadi tu dia dah jadi kunci utama dah nak masuk syurga. Tapi nak buka kunci tu, nak guna kunci tu perlu ada gerigi-gerigi dia. Maka girigi-girigi -giri dia itulah dia panggil syarat-syarat kalimah tahlil. Faham tak? Oleh sebab itu, kita kena belajar. Apa syarat-syarat yang perlu dipenuhi untuk menjadikan kalimah La ilaha illallah ini betul-betul boleh digunakan sebagai kunci utama yang dapat membuka pintu syurga. Ha, ni kalau kita tak belajar, kita bimbangi ucapan kita la ilallah tadi itu Allah Ta'ala tolak. Kenapa Allah Ta'ala tolak? Sebab kita tidak memenuhi syarat-syarat yang perlu dipenuhi. Apa syarat-syarat tu? Semua sekali ada tujuh. Syarat. Ya ini saya akan ajar kemudian. Tak kita akan ajar. Okey, saya nak terus dulu pergi kepada waktu dan lafaz-lafaz tahlil dulu. Tapi syarat ni kita tetap kena belajar. Ada tujuh. Tujuh syarat ni dapat dari mana? Tujuh syarat ini diambil daripada Al-Quran diambil daripada Rasul. Pada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maknanya tujuh syarat ini sebenarnya adalah syarat-syarat yang Allah tetapkan, syarat-syarat yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menetapkan. Bukan daripada mana-mana ulama. Tapi ia dari Allah pemilik kepada syurga itu. Jadi kalau kita nak masuk syurga Allah, walaupun kita ada kunci dia iaitu kunci dia kalimah la ilallah yang kita selalu sebut tapi kalau kunci itu patah matanya tidak ada gerigi-geriginya maka macam mana kunci itu nak digunakan maka gigi-gigi kunci tadi itulah yang disebutkan sebagai syarat-syarat yang tujuh ini dinukilkan seperti mana kata Wahab bin Munabih rahimahullah tabi'in dia, dia, pernah ditanya dia pernah ditanya apa dia tanya apa dia kata dia kata bukakah kunci syurga tu kalimah la ilaha illallah dia jawab ya betul nak masuk syurga tu kena ada kunci kunci tu kalimah la ilaha illallah tapi Wahab bin Munabih cakap apa namun dia kata tidak ada satu kunci pun kecuali dia ada gigi-gigi pada kunci tu. Nampak tak kalau kita tengok gambar kunci kat sini kan? Kan ada macam dia punya lekuk-lekuk tu. Itulah gigi-gigi kunci tu. Maka sekiranya engkau membawa kunci, maksudnya dia kata kalau engkau ada kunci tu yang ada gigi-giginya, nescayalah pintu tu akan terbuka. Ha, faham tak? Maksudnya kalau kita ada kunci saja tapi kalau yang lekuk-lekuk tu, gerigi dia tu tak ada, macam mana nak guna kunci tu? Ha, itulah yang dimasukkan oleh Wahab bin Munabi. Maka ada tujuh syarat. Tujuh syarat ni lah umpama apa? Umpama lekuk-lekuk gerigi-gerigi yang ada pada kunci tadi gigi gigi yang ada pada kunci tadi. Insya-Allah kita akan belajar sebentar lagi. Okey, jangan ke mana-mana. Kita akan belajar insya-Allah. Ha, bukan nak rehat. Ha, tapi kita nak belajar lepas, uh, lepas ni. Kita pergi kepada maklumat yang ringan sikit. Ha, maklumat ni dia agak berat sikit. Kita pergi yang ringan-ringan sikit. Okay, kesian ya, sebab tadi ada yang dah ikut kelas pukul 9. Dia sambung pula kelas pukul 10.30. Takut nanti jam. Ha, kan banyak sangat maklumat. Sebab dalam kelas-kelas yang uh, dibimbing, memang tuan-tuan akan jumpa maklumat padat itulah cara kita belajar. Kita ambil satu ilmu. Ilmu ni sebenarnya diambil dari ayat Quran. Diambil dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam supaya kita dapat ilmu yang benar. Okay, kita terus pergi kepada tajuk ni. Nanti kita akan cerita yang tujuh tu ya. Ha, jangan ke mana-mana. Ikut lagi. Okay, kita pergi kepada tajuk yang agak ringan sikit tapi penting juga kita nak belajar. Bilakah waktu tempat digalakkan kita nak sebut kalimah tahlil? Dalam masa yang sama kita nak belajar. Adakah kalimah tahlil tu hanya la ilaha illallah sahaja full stop ataupun ada kalimah lain daripada la ilaha illallah. Jadi, marilah sama-sama kita Perhatikan baik-baik apakah lafaz kalimah tahlil yang pernah diajarkan oleh Allah melalui hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, yang pertama waktu kita digalakkan untuk mengucapkan kalimah la ilaha illallah adalah setiap kali terlepas berwudu. Lepas kita ambil air semayang dengan sempurna lepas berwudu, jangan lupa untuk mengucapkan kalimah tahlil yang diiringi dalam kalimah syahadah. Siapa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kata? Mari kita baca hadis ni sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Nah, kita baca terjemahan dia terus. Nabi kata, ia ya bermaksud tidaklah seseorang di antara kamu yang dia berwuduk kemudian eh lalu dia menyempurnakan wuduk dia. Maksud, maksudnya Nabi kata dia ambil wuduk dengan sempurnalah. Kemudian lepas berwuduk dengan sempurna tu Dia buat apa lagi? Dia mengucapkan ha, Tolong gariskan Dekat nota tu gariskan Doa apa nak baca lepas uh, Mengambil wuduk Kalau boleh jangan tinggal yang ini Okay Nabi doanya apa? Asyhadu alla ilaha illallah Wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. inilah doa kalimah syahadah selepas mengambil wudu dalam kalimah syahadah tu ada apa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ah dekat sini dia tak perlu tambah Lahul mulku walahul hamdu ha, Tak perlu ha, Sebab macam ni yang Nabi baca ha, Baca dekat daripada asyhadu Allah Sampai abduhu wa rasuluh Kalau kita baca doa ni Allah Ta'ala beri apa kepada kita Nabi kata apa Melainkan Akan dibukakan untuk dia Pintu-pintu syurga yang jumlah pintu syurga tu ada lapan. Apabila dia buka semua pintu syurga yang lapan tu, dia boleh masuk mana sahaja pintu yang dia nak masuk. Hadis riwayat Muslim. Faham tak hadis ni? Faham kan? Di sini kita dapat belajar apa? Bila tempat digalakkan baca ucapan tahlil, la ilaha illallah, selepas berwudu Okey, selepas berwuduk. Okey, bagaimana nak baca kalimah tahlil tu? Dia tidak cukup hanya baca la ilaha illallah sahaja. Dia perlu diiringi dengan asyhadu al sampailah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Dapat? Insya-Allah. Saya yakin tuan-tuan puan jelas dah tak sabar-sabar untuk amal. Tapi kena berwuduk dulu. Tapi syarat wuduk dengan sempurna. Baik, kita pergi kepada waktu lain. Bila kita digalakkan untuk membaca kalimah tahlil, yang ini waktu kita terjaga di tengah malam. Jaga, kan kita nak bangunlah kita terjaga. So, kita nak buat apa? Kita ambillah peluang kita baca kalimah tahlil. Secara tak langsung, kita dapat tahu apa lagi selepas kalimah tahlil tu perlu disambung dengan lafaz apa. Okey. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda macam ni. Nabi kata man ta'arra min al Nabi kata dalam sabdanya sesiapa yang terjaga ataupun dia terbangun di malam hari dia. Lalu dia buat apa? Faqala. Lalu dia mengucapkan. Ucap apa? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ha, kalau wuduk tadi, dia tak sambung lahul muda sampai lah saja. Tapi waktu malam tu dia sambung. Lahul mulku وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اه، tapi دي كده الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ha, dalam ni ada sekali lagi kalimah tahlil. Nabi kata lepas dia baca tadi tu kemudian dia sambung lagi dengan dia doa. Ada doa apa? Allahumma ighfirli ya Allah berilah keampunan kepadaku. Maka Nabi kata apa? Jika dia berdoa nescaya akan dimakbulkan doanya. Dan jika dia berwuduk selepas dia berwuduk tadi lalu mengerjakan solat nescaya solatnya itu Allah Taala terima solatnya hadis teruayan al-bukhari jadi dekat sini menunjukkan apa bila waktu kita digalakkan baca kalimah tahlil tapi kalimah tahlil tadi tak cukup hanya la ilaha illallah saja tapi dia ada sambungan dia lafaz dia yang lain jadi secara tak langsung kita belajar rupa-rupanya kalimah tahlil tu ada yang pendek la ilaha illallah sahaja. Ada yang la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sahaja. Ha, macam kita baca tadi. Ada yang lahul mulku wa lahul hamdu. Ha, lepas tu digabung dengan bacaan yang lain. Maknanya, kalau kita baca macam lepas berwuduk tadi, kita kena ikut apa yang nabi telah perintahkan membacanya ada bacaan sambungan yang lain begitu juga ketika terjaga di waktu ma waktu malam kalau dia baca uh, zikir tadi tu kalau dia berdoa nescaya doanya mustajab jadi kalau kita bangun waktu malam nak doa mustajab kan kita nak doa kita minta tu Allah makbulkan maka baca doa ini baca zikir ni dulu la ilaha illallah wa daulah syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu tu sampailah wala haula wala quwwata illa billah saya doanya makbul hadis riwayat abu khuri okey tempat yang lain kita digalakkan membaca la ilallah selepas solat fardu ha oh, dan ini ambil perhatian kerana maklumat ini tak ramai juga yang tahu sebab apa macam mana kita boleh kata tak ramai juga yang tahu sebab kita selalu dengar kalau wirid selepas salat fardu tak ada yang baca macam ni. Yang dia baca apa? Ha, yang ini tengok ya dekat nota tu sekali selepas salat fardu. Sekurang-kurangnya sekali. Tapi dia ada pertambahan lafaz. Ini diajar oleh Nabi SAW tapi tak kadang-kadang dekat sekolah tak ajar zikir ni lepas solat. Dia ajar sampai mana? Dia ajar sampai dekat sini je. La ilaha illallah wahdahu la syarika la lahul mulku wa lahul hamdu. Wa wa la kali tu boleh lah. Tapi sebenarnya ada sunnah Nabi yang lain lepas sembahyang fardu, Dak wirid, jangan baca sampai hamdu saja. Kita sambung lagi. Apa dia? <tuh> Allahumma la mani alima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dal minkal jaddi min Ha ni, ini nabi, ini sunah nabi ni. Kalau boleh kita amalkan. Ha bukan sekadar sampai Lahu lahul muqola hul hamdu wa lakul syai'in qadir saja, tapi kita cuba sambung. Sebab ini yang diucapkan sendiri oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat Bukhari, hadis riwayat Muslim. Okey, waktu kita baca yang pertambahan tu kan, Allahumma la ma ni'alimaa a'taita Maksudnya apa? Ya Allah, tiada sesiapa yang dapat halang apa yang engkau nak berikan. Wala mu'tiya lima mana'ta. Tiada siapa yang dapat memberi apa yang engkau halangi. Lepas tu baca lagi. Wala yang jiddi minkal jaddi dan tiada bermanfaat kepada yang bersungguh-sungguh kerana daripada engkau lah segala keuntungan. Ha, dekat sini, hadir ruwai Bukhari. Jelas ada dekat sini? Ha, tapi cuma ada pertambahan sikit. Kalau dengar orang baca macam ni, dia memang ikut sunnah Nabi SAW. Jangan tinggalkan baca. Maksudnya ada pertambahan apa dekat belakang dia? Allahumma la mani alima a'taita sampai hujunglah. Okey. Selepas solat ada lagi yang ini. Ha ni pun kadang jarang orang baca. Ha ni. Ya ini pun baca sekali lepas solat fardu. Subuh sekali, Zuhur sekali, Maghrib sekali. Apa dia? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu. Ha, tapi dia ada yang lain. Yang ni dibaca oleh di Nabi sallallahu alaihi wasallam. Riwayat Bukhari ni. Nabi sambung. Nabi kata apa? La haula wa la quwwata illa billah. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah. Lahu ni'matu wa lahul fadl. Walahu sanal hasan la ilaha illallah mukhlishina li al-din walau karihal kafirun. Ha, jangan bertakbir raya pula. Tapi ini yang Nabi ajarkan. Pernah dengar tak? Pernah amal ataupun tidak lepas sembahyang fardu. Kalau kita amalkan ni, kita dapat banyak pahala antaranya kita ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, kalau yang dalam ni yang saya bolkan hitamkan ni adalah pertambahan lafaz dia. So boleh baca setiap solat fardu. Okey, yang mana yang pertambahan tu dia maksud dia kat sinilah. Yang dekat sini, dia sampai dekat ni. Ni dia bermula daripada Tiada daya dan upaya melainkan dengan pertolongan Allah. Tiada Tuhan yang berhak diabdikan diri melainkan Allah. Kami tidak mengabdikan diri sampai lah hujung. Eh? Ha, nampak tak ada pertambahan maklumat dekat situ. Okey, jelas. Dapat ikuti. Okey, dapat catat. Okey. Dan ha, yang ini kita sedia maklum. Ha, ini pun sunnah Nabi SAW ni. Ha, yang ini sunnah Nabi juga. Sepuluh kali selepas solat subuh dalam maghrib. Ha, dia beza sikit. Kalau subuh dengan maghrib. Tapi yang walaupun subuh, walaupun maghrib, yang ni bacalah juga. Sekali ni baca, yang ni pun baca sekali juga. Lepas baca ni sekali, lepas baca ni sekali, Ah ha, bacalah sepuluh kali ni pula. Apa dia? La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu. Cuma ada pertambahan. Ha. Pertambahan apa? Yuhi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sebab yang biasa dibaca tu, dia tak ada yuhi wa yumit dia terus wa huwa ala kulli shay'in qadir tapi kalau subuh dan maghrib ditambah sikit lepas hamdu tu ditambah yuhi yang menghidupkan yumitu yang mematikan wa huwa ala kulli shay'in qadir okey jelas dekat situ okey dapatnya ada pertambahan beberapa lafaz ya moga-moga Moga-moga boleh dapat bedakan yang sedia ada yang biasa kita amal dengan apa yang Nabi pernah ajar dan Nabi pernah amal. Jadi marilah sama-sama kita mengamalkan apa yang telah diamalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tambahkan lagi maklumat kita. Baik, satu lagi tempat ini sangat sesuai juga dengan zaman kita pandemik COVID-19 ni kan. Kalau boleh, kita bacalah doa ni ramai-ramai. Bacalah doa ni selalu. Bagitahulah dekat orang lain baca doa ni. Sebab ni semua Nabi Amal. Tentu dapat belajar kan, setiap satu maklumat ada sandaran ayat Qur'annya, ada sandaran hadisnya. Ini Nabi sendiri yang amal ketika Nabi susah dan sempit. Nabi baca apa? Mari kita baca doa dia ni. Zikir Nabi baca. Nabi ulang tiga kali la ilah Allah tu. La ilaha illallah al-azimul halim. La ilaha illallah rabbul arshil azim. Nabi ulang sekali lagi. La ilaha illallah Rabbul Samawati wa Rabbul Ardi wa Rabbul Arshil Karim. Nampak tak ada pertambahan kan? Kalau biasa tu pendek tu la ilaha illallah. Tapi Nabi ada tambah Al Azim yang Maha Agung, Al Halim yang Maha Penyantun. Lepas tu Nabi ulang sekali dekat Allah, Nabi tambah lagi. Rabbul Arshil Azim, Tuhan bagi arasy yang agung. Lepas tu Nabi tambah sekali lagi, Nabi tambah Allah sekali lagi Nabi tambah di ujungnya. Rabbus samawati wa rabbul ardi Tuhan bagi segala langit dan bumi wa rabbul arsyil karim dan Tuhan bagi aras yang mulia hadis riwayat al-Bukhari dan Muslim. Jadi tuan-tuan tolong, viralkan doa ni. Ha, tolong viralkan zikir ni kita minta kepada semua orang Islam khususnya di negara kita kalau boleh bacalah doa ni untuk kita keluar daripada kesempitan kita semua dalam kesusahan sekarang ni ya dengan covid yang semakin yang semakin merebak lepas tu dengan sekatan uh, pekerjaan orang yang tak ada kerja dibuang kerja dan sebagainya maka kita bacalah banyak-banyak zikir kalimah la ilallah ni supaya Allah Taala keluarkan kita daripada kesepitan daripada kesusahan ini diamalkan sendiri oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam dalam masa yang sama kita dapat belajar oh rupa rupanya kalimah la ilallah ni ada banyak versi oh ada banyak lagi pertambahan di belakang dia dalam masa yang sama kita juga, kita juga dapat belajar apa Rupa-rupanya kalimah ala Allah ni saja ada pada waktu-waktu yang tertentu disunahkan kita membacanya. Dah selesai. Tapi satu lagi. Ha, lagi. Ini kalau kita berada di Padang Arafah. Pada hari Arafah. Ha, Nabi ajarkan kita kalimah ni. Tengok Nabi kata apa. Dalam hadis Nabi kata. Sebaik-baik apa yang aku ucapkan Sabda Nabi SAW Sebaik-baik apa yang aku ucapkan Dan juga sebaik-baik Apa yang para Nabi sebelum aku pernah ucapkan Apa dia? La ilaha illallah Wahdahu la syarikalah Lahul mulku Walahul hamdu Wahu wa huwa ala kulli shay'in qadir Ayat nah, ini kita sedia maklum Tapi yang ini Nabi kata ketika di hari Arafah Kan Kalau dia baca berada di waktu-waktu Dia berada di hari Arafah Dia berada pada ukur di Arafah tu Kalau dia baca ni Nabi kata dia adalah sebaik-baik ucapan Yang aku ucapkan Dan Nabi-Nabi lain juga ucapkan Ha, kalau kita baca dekat sini Dia adalah Allah ni kita sudah maklum lah Kita faham kan Dia ada rukun dekat sini Lepas tu dia kata Wahdahullah syarikalah Wahdahullah syarikalah ni Dia adalah pengukuhan lagi Tidak ada sekutu bagi Allah Lepas tu Kita nak kata Di antara sekutunya Allah Ta'ala Allah Ta'ala tidak ada sekutu Tidak ada siapa-siapa yang sama dengan Allah termasuklah dalam sudut apa? Laul mulku dari sudut kekuasaan eh dari sudut pemerintahan dari sudut kerajaan. Allah Taala sajalah satu-satunya yang menguasai semua kerajaan, yang memiliki semua pemerintahan. Allah Taala sajalah. Tak ada tak ada dikongsi dengan siapa-siapa. Lepas tu walahul hamdu bagi Allah Taala itu sajalah segala pujian. Uh, sebab itu Allah Taala Taala Allah Taala ni layak dipuji. Apa saja yang kita nak puji kebaikan ia layak dikatakan kepada Allah. Allah Taala saja yang layak untuk diberikan pujian. Dalam keadaan apa sekalipun Allah Taala itu layak untuk diberikan segala puji-pujian. Tuan-tuan nak tuan-tuan nak puji dalam bentuk macam mana, semua itu dia adalah layak bagi Allah. Dan Allah Ta'ala mengatakan dia itu berkuasa di atas segala sesuatu. Maka janganlah kita bimbang apa-apa yang ada di depan kita pada hari ini. Okey? Allah Ta'ala maha berkuasa atas segala sesuatu. Jadi yang ini memang dibaca banyak-banyak ketika mana berada di hari Arafah. Okay. Kita dah habis. Tapi bukan habis apa. Kita ada lagi dekat depan dia tadi. Tapi sebelum tu, uh, sebelum kita tanjutkan, mungkin saya nak buka ada berapa soalan sebab dah 11.43. Sebab kita mula tadi pukul berapa? 10.30. Ni dah masuk 11.30 setengah nak masak lagi Nak apa kan Okey, Saya buka dulu Kepada beberapa persoalan Ha, mungkin kita kena belajar tajuk tujuh syarat tu pada minggu hadapan sebab dia kena ulas agak panjang sikit supaya kita dah supaya kita tak jam ha, sebab, sebab, mungkin ada yang ikut dua kelas tadi kelas pagi pun ikut pukul sembilan ha, jadi untuk memahami tujuh syarat ni saya kena ulas agak panjang jadi kita perlu macam aa, waktu yang agak cukup ya, nanti terkejar-kejar nak habiskan insyaAllah kita akan sambung dengan tujuh syarat ni pada minggu depan lah Ha, jadi kita nak sambung pada minggu hadapan. Okay. Ini kita nak sambung pada minggu depan. Tapi kita nak buka terlebih dahulu kepada mana-mana persoalan pertanyaan. Kalau tak ada, mungkin saya boleh masuk beberapa syarat pagi ni. Untuk tujuh syarat ni. Ada sebarang pertanyaan persoalan yang boleh saya jawab. Okay, saya tengok dekat chat. Eh. Okay, saya tengok dalam chat. Eh. Sekejap. Okey. Bolehkah kalau saya bahagikan zikir 100 kepada 5 waktu solat? 20 subuh? Okey, boleh. Yang zikir yang 100 kali tadi tu, dia tidak disyaratkan mesti on the spot. Tidak disyaratkan kena baca serentak 100 terus. Tak. Dia boleh sambung-sambung. Setiap hari. Contohnya subuh 20. Sekejap lagi pukul 11 nak baca lagi. Boleh. Boleh. Janji cukup 100. Lagi cepat dia baca lagi baiklah. Ha, jelas tak fahamnya. Eh? Ha, lagi dia cepat habiskan lagi baik. Tapi kalau dia buat secara tidak berturutan. Beransur-ansur boleh juga. Tetap dapat ganjaran pahala tadi. Okey, kemudian kita tengok. Ustaz, selepas wuduk dan terjaga tidur perlu ke baca berapa? Adakah cukup satu kali selepas berwuduk? Terjaga perlu. Ah, cukuplah sekali. Ah, sebab kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak me meletakkan menyatakan beberapa kali Maknanya cukup sekali. Yang ada kaitan dengan kelebihan-kelebihan lah. Ha, maknanya cukup sekali. Boleh baca. Okay, soalan daripada Rahmat. Cik Rahmat. Okey. Nur Islam. Okey. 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 Uh, Puan Sakinah tanya contoh zikir hasbunallah okey lepas tu dia kata zikir nabi allah yunus termasuk kat kalimah tahlil ke ustaz ya okey soalan dia ada dua dia buat dia tanya zikir hasbunallah satu lepas tu zikir nabi allah yunus tu termasuk tak kalimah tahlil okey tentuan siapa yang ada nota tajuk doa-doa dalam Quran yang ikut pukul 9 pagi tadi tuan, -tuan boleh rujuk pada muka surat yang doa kata subhanallahu wa ni'mal wakil ha tuan, tuan boleh rujuk saya tunjukkan supaya manfaatkan nota yang ada Sekejap saya tunjukkan ayat mana nombor berapa kejap eh okey uh, supaya kita boleh manfaatkan doanya hmm. okey doa ataupun zikir hasbun ayat 173 yang doa Hasbunallah dan Allah sebagai sebab pelindung itu ada pada ayat 173 dalam surah al Imran. Adakah dia panggil tahlil? Ha, dia tak termasuk dalam kalimah tahlil sebab kalimah tahlil tu dia mesti kalimah yang menafikan dan juga menetapkan la ilaha illallah tadi. Okey, cuma yang doa Nabi Yunus tu Okey, kalau doa Nabi Yunus pula, kalau tuan-tuan nak rujuk dalam surah apa, tuan-tuan boleh rujuk dalam surah Yun, surah Al-Anbiya ayat nombor 87, surah ke-21, ada kalimah la ilaha illa anta subhanaka inni kun tu min al-zalimin ha, yang itu memang ada kalimah tahlil betul ha, cuma yang doa hasbunallah tadi tu dia tidak ada kalimah tahlil dia tak termasuk dalam tahlil wallahu taala a'lam just kita tak boleh nak confirm sama ada kita akan sampai zuhur dan waktu seterusnya kenapa Okey, wallahu taala. Okey, ada soalan lain? Yang boleh saya bantu untuk berkaitan dengan tajuk kita? Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi ustaz. wabarakatuh. Ya. Yeah. Maknanya yeah. Uh, ada zikir-zikir uh, zikir -zikir pilihan ya itu kita baca uh, subhanallah wa bihamdihi. Uh, ha? itu bukan ranking nombor satu ya ustaz. Uh, Baca lawat. Bukan kan Yang itu bukan uh, ranking nombor mm satu -hmm. Ya yeah. Sebab dia tasbih Sebab tu tasbih Kita kena faham Tasbih ni Sebab itu dia Sebab tu tasbih ni Dia banyak diiringi dengan Digabung dengan Kalimah Lain Subhanallah Dia lepas tu dia kena bawa dengan kalimah Wa bihamdihi Haa kalau subhanallah dia dia dalam bentuk kita kata dia dia tidak seperti kalimah tahlil. Tahlil dia ada dua, menetapkan dengan menafikan. Menafikan dengan menetapkan. Dekat kalimah tasbih dia ada apa? Kalimah tasbih dia hanya menetapkan saja. Dengan dia kata maha suci Allah. Ah ha, dia kata maha suci Allah maksudnya apa? Maha suci Allah daripada sebarang sifat lemah. Ha, dia dia tidak seperti alhamdulillah segala puji bagi Allah. Kat situ pun kita nampak beza. Okey contoh kan, contoh. Kalau kita kata segala puji bagi Allah dengan kita kata maha suci Allah. Dekat mana ada perbezaan dia? Kalau kita memuji Allah macam memuji Allah tentulah puji pada yang dah perfect Betul kan? Kalau contoh kalau kita ambil contoh kita akan puji orang tentu orang tu buat sesuatu yang perfect, yang bagus kan kita puji. Allah Taala ni kita tak boleh nak nisbahkan dengan manusia. Tapi Allah Taala ni kalau kita kata alhamdulillah, alhamdulillah segala puji bagi Allah, ucapan segala puji ni dia lebih tinggi daripada subhanallah. Ha, jadi kalau nak dibandingkan subhanallah tu pula dengan kalimah la ilallah, tentulah tak dapat nak dibezakan lagi. Ha, tentulah subhanallah ni dia bawah lagi daripada kalimah la ilaha illallah. Okay. Nanti waktu kita belajar subhanallah, dengan Alhamdulillah kita akan tunjuk perbezaan dia. InsyaAllah ha, kita akan tunjuk perbezaan dia. Okay. Ada soalan lain? Ustaz, lagi satu Ustaz. Ya. Kalau balik kepada page um, belakang-belakang tadi tu Aha. yang uh, uh, nota nombor 8 memberatkan timbangan amal kebaikan uh -huh. uh, Rasulullah SAW bersabda sesungguhnya Allah akan memilih seorang lelaki daripada kalangan umatku hmm. Uh, peristiwa ni Ustaz terjadi uh, di mana peristiwa ni berlaku? Semasa uh, Isra Mi'raj ke atau wahyu diturunkan kepada Rasulullah SAW? Oh, tak. Yang ini sebenarnya nanti di hari kiamat di Padang Mahsyar sewaktu nak timbang amal. Okey, baik. Terima kasih Ustaz. Uh, ha, waktu nak timbang amal. Hadis ni juga menunjukkan bahawa salah satu cara amal akan ditimbang amal akan ditimbang dengan buku tu ditimbang. Sebab siapa yang pernah ikut kelas tajuk alam akhirat, tajuk timbangan amal, cara Allah timbang amal ni dia ada tiga. Ada tiga cara. Orang yang buat amal tu ditimbang. Yang kedua, buku amal tu ditimbang. Yang ketiga, amal itu ditimbang. Ha, ada tiga cara maka para ulama khilaf dalam bab tu tapi ada dalil-dalilnya maka yang kita baca hadis yang 99 buku ni merupakan dalil yang menunjukkan bahawa kalau kita nak tahu pahala kita lebih banyak daripada dosa maka buku-buku amal kita itulah yang ditimbang wallahu taala alam okay, ada pertanyaan lain ada perempuan? Ustaz. Ya. Yeah. Ya, yeah, ada. Uh, ya, yeah. siapa sebelum saya tadi nak tanya? Boleh tanya dulu? Ah uh, okey, terima kasih Anis ya. Eh. Uh -huh. right? uh, saya nak tanya yang satu hadis yang cakap yuhi wa yumit tu hanya selepas solat subuh dan maghrib. Jadi kalau solat-solat lain, hadis Rasulullah tak cakap yuhi wa yumit, tapi kalau kita campur tu sekali okey. Boleh ke tak boleh Sebenarnya Ke kita kena ikut Betul-betul Kalau, so. kalau uh, Of course lah Jawapan dia kita pun tahu kan Kita ikut macam ni Nabi baca Cuma dalam bab zikir tadi tu uh, Dia tidaklah seketat Dia macam zikir dengan doa ni Dia tidaklah seketat Macam kita kena uh, Amal Bacaan-bacaan lain Sebab dia kan dia dia kan dalam bentuk zikir tu kan dia macam apa maksud maksud dia mak, maksudnya lebih baik lah, maksudnya okey tak masalah selagi di mana tak bertentangan uh, maksud dia bukan maksud yang boleh bawa kepada yang dilarang menghidup dan mematikan tak apa cuma kalau kita boleh sebaik-baiknya nabi baca macam tu kita baca macam tu dia, dia dia contoh mudahnya macam ni. Kalau macam kita isi file lepas solat kan. Kan dia baca. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Astaghfirullah kan. Ha. Maka nak baca pendek. Kita pun baca pendek. Ha. Orang kita ni banyak sikit. Dia punya penambahan yang kalau boleh kita baikilah. Ha. Walaupun walaupun benda tu tidaklah berat. Tapi kita ni dah lah pahalanya tak banyak. Jadi apa kata kalau kita nak tambah lagi pahala, dapat pahala ikut sunnah Nabi yang betul-betul, kita baca macam ni Nabi baca. Moga-moga kita termasuk orang yang cinta pada Nabi. Kita termasuk orang yang layak dapat syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi sebaik-baiknya memang kita kena baca macam mana Nabi baca. Tapi kalau kita dah amal tu nak ubah tu agak payah kan? Ha, tapi kita cubalah kita cuba sikit kita cuba. Okay. Kalau nak baca you you tu kita boleh amal yang subuh dengan maghrib tadi itulah. Okey okey. 7 ha, kali. Okey okey. Terima kasih ustaz Mas. Sama-sama. Perlahan-perlahan kita ubah ha. Ya. Yeah. Pak Masida ustaz? Ya yeah, ya. Yeah. Uh, sama sama jugaklah saya macam uh, yang bertanya tadi kita dah terbiasa tersasul-sasul kan ustaz? Ha ah uh -huh, betul. You mate, ya. Jadi tak uh -huh. apa tulis slowly kita boleh. Slowly slowly ha. Boleh manageable yeah. lah ya. Okay. Uh, dan apa saya dapat faham saya nak kongsi ataupun saya betulkan ya. You hear what you meet. Saya tanya Ustaz kata uh, sebelum ni. You hear what you meet. Maknanya macam Ustaz cakap. Di, kita uh, dimatikan, uh, di, dibangun, dihidupkan uh, uh, semula. Uh, Jadi Allah menghidupkan, ha? Allah ya, menghidupkan. subuh, Allah subuh mati. tu sebab, uh, subuh tu sebab kita baru bangun. Subuh tu kita baru bangun dari tidur kata ustaz Sulak dan malam tu sebab kita akan dimatikan betul tak ustaz kefahaman saya semasa penjelasan why we read yuhi why you meet masa subuh dan maghrib atau ustaz ada tambahan daripada situ dari uh, dari sudut penjelasan hadis tu wallahu taala alam tapi kita berpegang bahawa apa yang sunnah nabi berdasarkan hadis yang sahih Pasti dia ada sebab. Pasti dia ada hikmah dia kan. Jadi kalau kita tengok pada makna yuhyi wa yumi. Maksudnya adalah uh, Tuhan yang menghidupkan dan Tuhan yang mematikan. Uh, kalau selepas subuh tu dia memang ada kaitan dengan subuh. Tapi adakah itu yang Nabi maksudkan kenapa dibaca pagi? Wallahu ta'ala alam tapi kalau kita nak kaitkan ia secara lah. secara uh, logiknya memang boleh uh, kita kaitkan dia macam kita bangun daripada tidur kan kita baca doa nak pergi kiamat kan uh, kita baca doa kalau lepas tidur kita kata kita nak kita, kita nak dibangkitkan kan ingat tak doa lepas tidur tu uh, walaupun nabi tidak terangkan tapi dia boleh dikaitkan ah macam kita kata alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur kan ha, segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami selepas mematikan kami dan kepada Allah lah kami akan dikembalikan ah, sebab dia memanglah dia ada kaitan tidur tu dipanggil mati yang kecil mati yang kecil tiba, -tiba boleh hidup balik hidup lepas tu pula Cara macam tu ada kaitan dengan hari kebangkitan di hari kiamat. Boleh, ada kaitan tu. Ada kaitan. Tetapi adakah itu yang sebenar-benarnya Nabi masukkan saya tak boleh jawab. Wallahu taala alam sebab tiada penjelasan yang diterangkan di dalam hadis begitu. Wallahu taala alam. Terima kasih. Terima. Terima. Ha, baik. Assalamualaikum Ustaz. Saya nak tanya uh, dalam nota yang Ustaz beri kelebihan bila kita menyebut kalimat tahlil poin nombor lima ni diberi pahala menghapuskan dosa. Adakah dosa-dosa besar juga uh, dihapuskan dosa? Okey. Kalau kita belajar amal-amal yang dapat hapus dosa dan sebenarnya memang bagus jugak bertanya kerana memang uh, di salah satu tajuk yang kita akan belajar kita akan belajar tajuk amal amal yang dapat menghapuskan dosa okey amal-amal yang boleh menghapuskan dosa kalau macam solat macam puasa macam kita sujud macam kita baca ni Dosa-dosa itu dia hanya dapat menghapuskan dosa-dosa kecil. Dosa kecil. Okey? Dosa besar dia tidak boleh dihapuskan melainkan melalui jalan taubat. Ah, ha, maksudnya dosa besar dia hanya boleh dihapuskan melalui jalan taubat. Jalan taubat tu kita kena tahulah macam mana cara taubat yang nasuha. Kalau ada kitab Riyadus Salihin, nanti buka pada bab yang kedua, ha, dalam tu Al-Imamun Nauwi dia tulis syarat taubat nasuha ni apa? Dia bahagikan. Kalau kita berdosa besar tu dosa dengan manusia. Kan? Maka ada empat syarat. Kalau dosa besar kita dosa hanya berkait dengan Allah, dia ada tiga syarat macam tu dia dosa besar tidak boleh hanya dengan kita dapat pahat dengan hanya dengan kita hanya dengan kita berwudu daripada, daripada kita berzikir dosa kecil. Okey, faham tak maklumat terlebih dahulu? Jika ni diulah oleh alimah Munawawi dalam dalam Al-Minhaj. Jika okey eh. uh, kita pun dah nak tutup jap eh. Okey. Jika macam ni. Jika dosa kecil tak ada. Faham tak? Contohnya macam kita kita baca tahlil ni dapat menghapuskan dosa-dosa kita kan 100 100 dosa. Tapi dosa kecil kita tak ada. So nak hapuskan dosa mana? Kata Al-Imam Nawawi rahimahullah, dosa besar kita tadi tu Allah Taala akan ringankan. Faham tak maksudnya? kalau dosa kecil dah tak ada, tapi kita buat amal-amal yang boleh menghapuskan dosa kecil, tapi dosa kecil dah tak ada, so nak hapuskan dosa apa? Maka dosa besar kita itu, dia akan diringankan. Maknanya kalau dia besar, dia dah tak terbesar macam atal. Dia telah dikecilkan. Maksudnya, maksudnya dia akan diringankan. Faham tak maksud dia? ini adalah ulasan daripada al-imamu an-nawawi. Okey, ada soalan lain? Terima kasih ustaz. sama Tapi yes. uh, ah ya yeah, ya, yeah. Kak Anis eh. Tak apa tak apa, uh, teruskan ustaz. Ah, tak apa tak apa terus boleh-boleh, boleh. Sikit lagi waktu baru kita tamat. Okey. Ya. Okey, um, ustaz, jika kita um, okay. buat zikir la ilaha illallah sebagai zikir Uh, bukan dalam okay. majlis bukan dalam majlis tahlil tapi seseorang seorangan seperti kita baca satu ser, sekali ke dengan gerakan kepala ini bukan gerakan badan dan kepala ke ini bukan sunnah hmm. nabi kan hmm. gerak Secara kepala buat, tu maksudnya macam mana la ilaha illallah il jadi dia, dia dia, apa ni okey uh, dia dia goyanglah goyang and then dia uh, tujukan kepada hati you know la tu maknanya dia kata there is none dia dia tulis kepada kanan and then illallah tu tuju kepada hati oh. this is some tarikats do this you know oh macam tu saya pun tak saya pun baru tahu hari hmm. ah, ini. okey tapi ustaz ha. belum dapat ini daripada hadis-hadis lah okey tarikat ni lah. okey Okay. Uh, Wallahu ta'ala alam Sebab zikir-zikir ni Sebenarnya kalau kita nak zikir Kita boleh zikir dalam Berzikir pada Allah ni Tak mestinya kita kena duduk Kita boleh berzikir berdiri Kita boleh zikir berjalan Berbaring perbuli Macam kita ambil ayat uh, dalam surah Kita ambil dalam surah Ali Imran tu kan Yang sepuluh ayat terakhir surah Ali Imran tu yang Inna fi khalqi samawati wal ardi wa akhtilafi lali wal nari al-ayati al-ulil albab Al-lazina yadhkuruna allaha qiyaman wa quudan wa ala junubihim wa yatafakar Boleh Zikir dengan Allah ni kalau kita nak zikir dengan Allah tak mesti kita kena duduk Kita boleh sambil baring boleh zikir pada Allah Cuma dari sudut tu Dari sudut yang menggerak-gerakkan badan yang kalau la ilallah ke kanan ke kiri tu yang itu setakat ini belum lagi saya jumpa mana-mana sandaran yang mengatakan itulah cara dia wallahu taala maksudnya ya. saya tak jumpa sandaran dari lagi hmm. uh, kemudian cuma kalau gerak, cuma kalau zikir tu betul gerakan yang macam Biasa-biasa saja tak apa Masih dibenarkan Kadang-kadang kita bergerak sendiri kan hmm. Macam kita Kepala kita macam duk lenggo ha, Itu masih lagi dibenarkan lah hmm. Tapi tidaklah sampai Kena macam buat rap pula Lagi dah Sebab kita menari berjoget tu Yang tu, Yang itu perlu dielakkan Sebab zikir ni Dia perlu dilakukan Dalam keadaan yang tenang Dan nah, sebagainya ya. ha, Tertib Tertib Mm -hmm. uh, uh, Assalamualaikum Ustaz. Salam Zandra ya, ni ya. nak tanya. Uh, Ustaz, um, okay, uh, since kita dah dekat zikir ni kan, I nak tanya, Zandra nak tanya, apa pendapat Ustaz tentang yang uh, program macam baca Yasin seluruh negara untuk kesejahteraan negara. So, uh, uh, uh maksud saya, saya macam nak tahu apa uh, benefit benda tu. Uh, memanglah bagus baca Yasin. I mean, Uh, uh, kenapa untuk kesejahteraan negara dia macam buat macam program baca serentak. Ah ha, saya nak ustaz uh, ulas boleh? Baca serentak, okay. Ha, dia sekarang ni banyak. Every day I get a WhatsApp untuk baca uh, Yasin secara serentak lah. Uh, even okay. even dalam WhatsApp group uh, macam few groups buat. Benda ni memang bagus. Okay. Minta Ustaz Ulas Amin uh, uh, memang Nabi buat macam tu ke Atau memang kita disaran buat macam tu ke Apa Ustaz? Okay Yang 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 pertama uh, Yang pertama Isu baca serentak tu Sebenarnya serentak tu sebenarnya Itu orang kita je yang buat Sebenarnya Kalau kita tak baca serentak pun tak apa Betul-betul tak? ada orang baca buku 10, ada orang baca buku 12. Sebenarnya menetapkan kalau jika ya, jika adalah mengatakan kita perlu baca serentak kerana nak dapat kelebihan sekian-sekian, iaitu dia boleh termasuk dalam larangan nabi mengada-adakan perkara dalam agama, tu tak boleh. Tapi dari sudut kita membaca al-Quran, di antara surah Quran yang kita Uh, yang yang kita biasa mahir, eh, yang, yang orang pun senang nak baca adalah surah Yasin. Maka tak salahlah untuk kita memilih untuk membaca surah Yasin tersebut jika kita faham. Tapi untuk meletakkan misi serentak ha, yang itu uh, kalau boleh dielakkan. Uh, dan tidak ada mana-mana kelebihan pun yang mengatakan ia perlu dibaca dengan serentak. Nada thing Ustaz. Apa? Saya takut like nada thing. Saya takutlah macam apa saya buat ni bidah ah, sebab saya mm, okay. macam politely polite politely macam ikutlah program tu because ah uh, fahamlah okay. kan untuk being polite okey. So uh, pun dapat pahala lah insyaallah alhamdulillah okey. Okay. So another thing is um uh, uh, dia orang punya cara is every time Sampai dekat Mubin Ayat Mubin tu uh -huh. orang akan stop And berdoa Lepas tu uh -huh. akan sambung balik And Mubin For seven times lah Mubin kan okay. So saya uh, Agak macam uh -huh. uh, Agak macam Tertanya-tanya uh, Where does this come from lah Sebab selama saya belajar saya, Tak ada pula Macam cikgu saya cakap Macam itulah okay. So boleh tak ustaz terangkan Terima okay. kasih ustaz Kenapa sebenarnya, specifically dekat Mubin tu Ustaz? Okay, sebenarnya tak pernah pun Nabi mengajar baca Yasin perlu berhenti kat Mubin Cuba tuan-tuan buka Quran, sebenarnya Mubin tu Dia salah tu sebenarnya kalau kita faham dekat Mubin tu Memang surah Yasin surah yang ada banyak Mubin tapi mubin dekat Yasin tu dia bukan merujuk kepada Quran tu mubin. Dia sebenarnya orang yang buat perbuatan macam tu. Kita tanya dia kenapa dekat Mubin tu dia berdoa pula. Kenapa? Dia minta apa dekat Mubin? Dia sebenarnya macam ni. Memang kalau memang Nabi kalau dia sembahyang, dia baca ayat Quran, memang Nabi ni dia baca tartil. Kalau sampai pada ayat yang rahmat, dia berhenti dia minta rahmat. Okay, betul. Kalau sampai pada ayat yang, ayat bentuk azab, dia tengah baca Quran ni, dia, dia tengah solat, dia akan berhenti baca ayat tu, dia akan minta lindung. Ya Allah, lindung aku daripada azab, daripada azab. Betul. Isunya adalah, ketika mana mereka baca surah yasin yang dekat Mubin tu, dia berdoa kenapa? Ha, tapi dari sudut hadis Nabi, adakah Nabi pernah baca Quran sampai pada satu ayat Nabi doa? Ada. Jawapan dia ada. Ha, kalau sampai ayat pasal rahmat, Nabi minta rahmat. Faham tak? Waktu Nabi jumpa ayat pasal azab, Nabi minta lindung daripada azab. Isunya adalah, macam yang Zah tanya tadi itulah. Kenapa dekat Mubin tu dibaca, dibaca doa apa boleh sampai dekat Mubin tu? kenapa tak baca pada ayat lepas ayat pertama kenapa tak baca lepas ayat uh, cerita asabul qariah ada ha, dekat situ isunya dia mungkin ada sesuatu wallahu taala alam yang tu saya memang tak tahu apa sebab jawapan apa apa sebab kena baca dekat mubin dia faham tak mubin dekat situ tu mubin tu dia bukan semua merujuk kepada quran tu mubin ada mubin jahat tau Ha, ada ayat yang Allah Ta'ala kata pasal syaitan tu musuh nyata. Allah kata, Alam a'had ilaykum ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum adu mubin. Kan? kadang kita sampai dekat mubin tu, tahu tak mubin tu pasal apa? Allah Ta'ala kata, Allah Ta'ala kata sesungguhnya syaitan itu adalah musuh kamu yang nyata. Jadi berhenti dekat musuh kamu musuh kamu yang nyata lepas tu doa apa? Ha kalau kita minta doa pada syaitan tak apa. Faham tak? Jelas tak maksud dia? Ha. Tapi kat situ saya wallahu ta'ala alam. Ustaz Sebab, saya ha, ha. berbalik sampai soalan saya apa adakah benda tu amin di digalakkan untuk buat ataupun ah oh. uh, okay. Uh, itu masuk saya ustaz sama dia dia, dia dia begini dia isu isunya adalah isunya macam sebut tadi itulah sandarannya ada nabi kalau baca ayat Quran nabi berhenti baca nabi doa ada nah, itu ada sandaran dia cuma cuma pada surah yasin tu persoalannya kenapa pasal pada mubin tu doa apa Okay, so uh, Nabi tak pernah aa, buat masa dekat surah Yassin lah. Ah setakat ni tak jumpa lagi. Tak tapi, jumpa lagi dalam cakap macam tu. Ya, tak tak pernah jumpa lagi. Cuma dalil lain yang Nabi baca Quran dalam solat, Nabi cakap dia panjang. Jadi dia baca tartil satu, satu ayat satu ayat tapi adakah Nabi aa, Nabi baca tartil tu lepas dia baca ayat dia berhenti dia doa. Ah ha, itu memang ada. Jadi konsep hmm. jadi jadi konsep yang orang buat dia baca yasin, dia baca yasin, kemudian dia berhenti, dia doa. Ha, cuma isu kita kenapa pada mubin dekat situ? Ha, situ hmm. dekat situ, situ persoalannya. Jadi saya pun tak boleh nak jawab. Saya boleh jawab adakah bentuk baca ayat Quran berhenti doa ada sandaran hadis tak? Ada dari Nabi. Faham. dia tak kisah surah apa pun. Ah ha, lah kat Tapi yang Yasin tu saya tak tahu. So saya tak boleh nak bagi jawapan adakah tepat berhenti pada mubin tu ataupun pada ayat lain. Ha tu saya wallah tak tahu. Pasal saya tidak dapat maklumat tentang kenapa dia baca dekat mubin. Okey ustaz, terima kasih. Okey tuan-tuan puan kita jumpa lagi nanti. Tak tak. Assalamualaikum. Kita dah, tuan. Kita dah 20 cukup Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ya boleh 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 aha boleh baca ayat-ayat-ayat ah, ya, ya, ya. tentang yang tadi uh, berkenaan bacaan yasin ya eh? uh, tapi kadang uh, sekarang ni ada bila baca uh, al-quran yang aha. ada uh, anu uh, apa tu yang ada ayat sajadah tu ayat sajadah surah yasin ya, tak ya. ada sajadah kan nah, ini bukan uh, uh, yang lain lah. bukan kan makna ada uh, pada ayat quran yang ada tadi uh, untuk sujud sajadah kan ah uh, ada ada yang ini satu lagi satu, satu hal uh, lagi uh, yang berkaitan uh, uh, dengan yang ayat uh, sajadah tu kan kalau uh, ikut uh, Sunnah nabi ya uh, baca yang ada ayat yang suruh kita sajdah tu makna dianjurkan kita sujud sajadah kan hmm tapi ada ada uh, ada di kalangan kita yang aku bila baca Quran sampai di uh, ayat yang yang ada sujud sajadah ni uh, dia dia orang uh, tak tak sujud sajadah tapi kan dengan a uh, tasbih. Adakah itu a uh, dibolehkan? Okey. Sujud sejadah uh, hukumnya adalah sunat. Boleh sujud dan tidak boleh sujud cuma yang tasbih tu saya wallahu taala alam yang tu yang tu saya tak saya wallahu taala alam di manakah di manakah sandaran bertasbih itu nak menggantikan pada sujud dia kalau tak nak sujud tak sujudlah dia ya, dua je ha ha ha, ha. Bisa -bisa kita macam ah uh, kata sama-sama baca al-Quran dekat kah Betul -betul ya, nah, kita tahu memang tahu tapi kalau bila kita tengok eh kenapa yang ini ni baca bila tu dia ada dia tasbih kan jadi kita nak tahu betul ke ini betul ke daripada mana ni kan sebab tak tak rasa tak ada nabi tak buat macam ni kecuali dia ada bersedia untuk sujud berhenti baca tu dan dia dibangun untuk melakukan dia dah sebab dia sujud kan? uh -huh. supaya dia tidak orang kata itulah macam kita kata yang kata bidang ahad tu kan walaupun dia bidang ahad sana kan tak ada yang pembicaraan pasal bidang sana kan macam mana kita nak bila kita tahu yang ini tak ada hadis bila kita tengok kawan kita baca kita nak supaya dia tidak amalkan kalau uh, yang apa yang dikatakan sebagai tak ada Nabi buat dia. apa uh, tu, uh, tasbih tu dia baca tasbih apa? baca ya, subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar. tiga kali baca itu. Lepas tu baru sambung balik ayatnya terus. Oh, oh okey. Wallahu ta'ala yang tu. Dia dua je pilihan dia sama dia nak sujud tilawah ataupun dia nak dia tak nak sujud tilawah. Ya, oh, itu ya, yang, yang tu kita tahu, tahu yang itu tapi bila kita tengok rakan kita buat kan macam mana kita nak uh, supaya dia orang uh, um, kata ini tak ada dari Nabi kan dia kata tak percaya dia kata ah, ustaz selalu ajak ustaz yang lain dia kata aku buat gantikan oh. dengan uh, pasti tu. Hmm, itulah. Sebab kadang saya tengok macam tu juga kalau kita tengok dalam tilawah Al-Quran ke apa di program uh, hmm. apa tu tilawah Al-Quran kita tengok saya, tengok bila baca surat sajadah uh, ada yang tulis sajadah dia orang tak ada pun kori-kori ataupun kori ah tu sebab dekat ganti pada senin ah, dan saat kan. Hmm. Dia terus je sambung pada ayat-ayat yang terus Okey, macam ni. Insya-Allah nanti uh, minggu yang berikutnya waktu kita belajar pasal tasbih, nanti kita cuba carikan uh, jawapan tu nanti. Dua jawapan tu, jawapan yang Mubin Yasin tadi tu dengan yang tasbih tu. Kita sebenarnya kita kena dapatkan dulu maklumat daripada pihak yang menganjurkan baca tu dulu. Sebab dia begini, kita tak boleh nak hukum uh, ia secara bida'ah secara on the spot Melainkan kita kena tahu dia boleh letak sandaran dekat mana Apa tak maksud dia? Macam yang Zah tanya tadi itulah Kan baca Yasin berhenti, lepas tu berdoa Ada tak sandaran dia kat situ? Ha, kat situ. Jadi kita kena tahu dulu sebab dia Sebab kita kena tahu dulu Sebab apa dia baca tasbih kat situ Ha, kita kita nak, nak, Yang tu saya perlukan Kepada jawapan tu Supaya kita melihat supaya, supaya kita tidak Kita tidak juga Menghukum Dengan satu perbuatan yang Kita pun tak boleh nak hukum Orang dengan perbuatan Bidak juga Kalau Tanpa kita memahami Dia punya Apa memahami Tentang Konsep dia apa Dia macam Macam-macam Yasin tadi Itulah ha, Kalau dia ada Menetap mengkhususkan mengkhususkan atau dia berkata ini sunnah ni ini mesti ah dekat situ dia akan jatuh kepada ulama bincang dari sudut mengada akan dalam agama ah, contoh kalau macam dia baca subhanallah tadi kan dia kata kata kat dia okey kalau awak tak baca subhanallah ketika sejadah ni apa jadi kat dia ha ah, kalau dia kata berdosa yang tu dia akan termasuk dalam benda bidah ah. dia akan beritahu tahu uh, ustaz yang uh, ustaz yang, uh, yang dia melajar uh, suruh, suruh, ah, suruh tak apalah yalah kemungkinan ustaz tu dia ada alasan dia, dia ada sandaran dia, kita kena dapatkan dulu. Kalau puan puasalah boleh dapatkan nanti dapatkan, mungkin kita boleh jawab nanti pada kelas yang akan datang untuk tajuk tasbih nanti insya-Allah. Ustaz saya ada pengumuman ni saya. Ah ha, ya ya silakan silakan. Kita nak abid ah. Ha. Okey. Um, nak masak pula ni nak masak Ya. Kepada semua ya ahli-ahli per, uh, persatuan dan jemaah jemaah Persatuan Minita Islam perhatinya dan juga jemaah-jemaah yang lain terima kasih kerana sudi mengikuti kelas-kelas kami mulai bulan Jun onwards ya mulai bulan Jun kita akan bersama-sama ustaz pada minggu pertama dan minggu kedua Isnin ya walaupun pos saya sebelum ni pada setiap hari Isnin tetapi mulai bulan Jun kita akan bersama-sama ustaz hanya pada minggu pertama dan minggu kedua Isnin dan minggu ketiga dan keempat kita ada tenaga pengajar lain untuk fikah dan tajwid. Okey. Hmm. Namun ustaz masih akan uh, uh, mengajar pukul 9 pagi ustaz ya yeah, every monday so? Apa tu kelas doa? Uh, maksud saya ustaz hari Isnin bersama-sama kami mulai 10:30. Ah betul 10:30. Ya yeah, but then from o'clock onwards ustaz ada juga kelas kan? Jadi bermakna uh, bermakna uh, under PW atau perhimpunan persatuan kami boleh mengikuti dari pukul 9 hingga sebelum pukul 10.30 untuk kelas kami. Okey, juga uh, announcement untuk uh, PIW uh, kitab riyadhus salihin yang kita ada kita boleh mengikuti anjuran kawan sahabat kita juga ya Datuk Nurul dari Hisanin Res, uh, Gelor Resources pada hari Jumaat 10.30 pagi. Betul Ustaz ya? Uh, uh, betul. Uh, jadi saya sarankan semua jemaah Persatuan Rakyat Islam Isla Perhatian dan Ahli-Ahli boleh mengikuti kelas Jumaat pagi 10.30 menggunakan kitab Riyadus Salihin hmm. yang kita ada. Betul. Ya. Uh, lagi satu Ustaz, ramai yang bertanya uh, kelas Fadail A'mal ini ya. For first kita beristighfar ya. Kita kupas istighfar dengan betul, betul. B tahmid dan tahlilkan. Jadi ustaz Ya katakanlah apa tu? <laughs> Ada apa? Kenapa suara tak keluar ni? Janganlah. Putus kot. Puan Mazidah. Kak Mazidah ni mana ni? Hello Ustaz. Ya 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 masih wujud lagi ni nanti Alhamdulillah. Saya sebab ada lain masuk tadi dah gendang dah sekejap. Okay okay Jadi katakan. Jadi saya Uh, saya usah pun dah tenggelam because of the call coming in tadi. Never mind. Oh, okay, Jadi okay, saya rekaman okay. untuk uh, kita punya istighfar, tasbih, tasbih, uh, tahmid huh? dan tahlil. Masih uh -huh. belum keluar ke, tu, Ustaz. Ada kat YouTube tadi eh? Uh, ah, nanti sebab Uh, ramai yang bertanya kan mengenai ini dan uh, saya serahkan pada ustaz lah ya selepas fadail akmal ada uh, ustaz apa nak mengajar untuk minggu pertama kedua saya serahkan pada ustaz untuk ustaz share pada kami lah ya info-info seterusnya -info baik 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 okey lagi satu okey sebelum saya akhiri ustaz saya ingin mengucapkan uh, terima kasih kepada semua dan ingin memperingat memberi peringatan untuk menjaga SOP dengan keadaan yang amat getir waktu ini dan sama-sama kita berdoa semoga kita semua kita dan ahli keluarga kita semua sentiasa di dalam perlindungan dan peliharaan Allah untuk dijauhkan daripada coronavirus. Maka apa yang doa doa kita belajar daripada ustaz atau ustaz lain uh, diharap kita dapat uh, mempraktikkannya. Ya dan maaflah kalau saya sarankan mungkin ada yang tak setuju, ada yang setuju untuk mengambil vaksin. Bi saya secara you know secara umum saya galakkanlah kita ambillah vaksin tu saya. itu saja itu saja lah ustaz ya. Hmm. Ha, uh, sahaja. ya? ha, baik, baik saya serahkan kepada ustaz. Sekian terima kasih kepada semua. Sama. Terima kasih kepada semua ya. Terima kasih kepada Satuan Wanita Islam Prihatin. InsyaAllah kita jumpa lagi pada minggu hadapan. Kita sambung lagi tajuk tahlil, tujuh syarat kalimat tahlil dan saya akan bagikan nota untuk tasbih insyaallah Aku qul haza wa astaghfirullah alazim wa bila tafwi wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alaikum jazakallahu khairan jazakallahu terima kasih semua terima kasih ustaz assalamualaikum semua assalamualaikum